Pada Isnin, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dilepas tanpa dibebaskan bagi 47 pertuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan dana Yayasan Akal Budi yang dihadapinya sejak pendakwaan bermula pada 19 Oktober 2018 lagi. Namun, langkah Peguam Negara kemuka permohonan supaya Presiden UMNO itu dilepas tanpa dibebaskan mendapat kritikan pelbagai pihak termasuk pengamal perundangan dan NGO. Bekas Presiden Majlis Peguam, Datuk Ambiga Sri Nivasan menuntut satu penjelasan kepada orang ramai berhubung kes itu. Beliau berkata, ia satu pembaziran terhadap dana awam dalam membuktikan kes prima facie dan pembaziran semua kerja keras ahli Jabatan Peguam Negara. Datuk Ambiga berharap tiada ahli-ahli politik Kerajaan Perpaduan berani mewajarkan perkara ini atau sekali lagi mengatakan mereka anti rasuah. Sementara itu, bekas Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Latifah Koya turut memberi reaksi sama dengan menyifatkan kes Datuk Seri Ahmad Zahid sebagai pemalukan. Bekas Pengerusi Bersih, Mariachin Abdullah pula berkata, pembebasan Datuk Seri Ahmad Zahid itu memundurkan lagi gerakan rakyat yang berjuang selama lebih 10 tahun. Tambahnya, rakyat telah turun ke jalanan untuk membantah pemimpin yang terpalit rasuah. Keputusan DNAA merupakan kemunduran kepada pergerakan rakyat seolah-olah mengatakan rasuah okey. Hari ini, Setiausaha Agung DAP Anthony Lok juga meminta penjelasan daripada Peguam Negara berhubung isu tersebut. Menurutnya, parti itu menghormati proses dan keputusan mahkamah, namun demi prinsip keadilan dan accountability, penjelasan itu perlu dilakukan. Hujarnya, penjelasan ini adalah penting untuk memastikan keyakinan orang ramai dan masyarakat antarabangsa terhadap sistem perundangan negara sentiasa terpelihara.